Adakah satu pengumuman mampu mengubah momentum politik sebuah kawasan, atau ini sekadar strategi terakhir menjelang hari pengundian? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hari ini kita membedah satu perkembangan yang mencuri perhatian ramai. Pengumuman bahwa Tamparuli berpotensi diangkat menjadi sebuah daerah penuh sekiranya gabungan rakyat Sabah, GRS, kembali memerintah selepas PRN Sabah ke-17. Tuan-tuan dan puan-puan, pengumuman ini dibuat sendiri oleh Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Jinor, dalam satu kempen mega di tabak tamu baharu Tamparuli. Beliau menegaskan bahwa GRS bukan sahaja mahu meneruskan inisiatif lima tahun lalu tetapi juga bersedia mempertimbangkan penaik tarafan tanpa dengan satu syarat penting kemenangan calon GRS di Dun Tamparuli, Dr. Bonaventure Boniface. Tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian, Haji Ji turut menegaskan bahawa permohonan daerah penuh ini hanya akan dapat dibawa dan direalisasikan jika calon tersebut menang, dan beliau merujuk kepada kejayaan kerajaan Sabah menaik taraf SUK dan Paitan sebelum ini sebagai bukti komitmen GRS. Tuan-tuan dan puan-puan, dari sudut yang neutral, beberapa persoalan timbul. Yang pertama, adakah ini satu janji pembangunan sebenar yang sudah berada di dalam perancangan kerajaan? atau ia hadir sebagai strategi politik menjelang PRN? Yang kedua, adakah pengundi Tamparuli melihat pengumuman ini sebagai peluang besar untuk melonjakkan pembangunan kawasan atau mereka lebih berhati-hati dalam menilai janji-janji pilihan raya? Yang ketiga, penaik tarafan sebuah daerah bukan perkara kecil. Ia melibatkan bajet, pentadbiran, Perancangan infrastruktur malah penyusunan semula perkhidmatan awam. Soalnya, adakah semua itu sudah berada dalam kerangka perancangan kerajaan, atau ini hanya janji bersyarat yang memerlukan masa jauh lebih panjang untuk direalisasikan? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, namun dari sisi rekod pentadbiran, Haji menyatakan bahwa kerajaan GRS telah membuktikan kemampuan melalui pelbagai inisiatif seperti Syukur 2025, bantuan warga emas dan cadangan membayar deposit rumah pertama di bawah RM500.000 jika mereka kembali memerintah. Ini sudah pasti menjadi hujah kuat dalam usaha mereka meyakinkan pengundi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Tanpa Ruli berada di bawah Parlimen Tuaran dan hanya 38 km dari kota Kinabalu, sememangnya kawasan strategik penduduknya mahu pembangunan yang lebih tersusun, dan status daerah penuh sememangnya berpotensi memberi kesan besar kepada ekonomi tempatan, pentadbiran yang lebih cekap, dan peluang pekerjaan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, namun persoalan akhirnya kembali kepada mandat rakyat. Adakah pengumuman ini akan menjadi pemangkin sokongan kepada GRS di Tamparuli atau pengundi lebih cenderung menilai secara berhati-hati dan tidak mahu keputusan dibuat berdasarkan janji besar saat akhir? Itulah yang akan ditentukan pada 29 November nanti. Jadi, adakah Tamparuli benar-benar menuju status daerah penuh? Atau ini sekadar janji yang bergantung kepada keputusan PRN. Apa pandangan Anda? Tinggalkan komen Anda di bawah. Terima kasih karena setia bersama. Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan.